Dalam banyak-banyak bunga dekat dunia ni, kenapa Malaysia pilih bunga raya sebagai bunga kebangsaan? Sebelum tu, jom kenali asal-usul bunga raya. Bunga raya ni bukan berasal dari Malaysia pun. Ramai pakar percaya bunga raya ni berasal sama ada dari negara China atau India. Sekitar tahun 1700, seorang pakar botani Sweden, Carl Linnaeus telah menamakan bunga raya dengan nama saintifiknya iaitu Hibiscus rosa sinensis, iaitu bermaksud bunga ros Cina. Pada 1960-an pula, ada penyelidik yang cuba jejak asal-usul bunga raya ni dan dia dapati bunga raya ni berasal dari kawasan pantai Malabar kat belah barat India. Tapi, bunga raya ni dah tak wujud kat alam liar sana. Pada akhir tahun 1958, Kementerian Pertanian telah cadangkan sebanyak 7 jenis bunga iaitu bunga kenanga, bunga raya, bunga melo, bunga teratai, bunga mawar, bunga cempaka dan bunga tanjung. Dalam banyak-banyak jenis bunga ni, kenapa bunga raya yang dipilih? Ada beberapa kriteria utama yang menyebabkan bunga raya ni dipilih sebagai bunga kebangsaan. Pertama, bunga raya dah terkenal kat seluruh dunia dan senang untuk kita dapat. Masa tu, tak ada mana-mana negara yang jadikan bunga raya sebagai bunga kebangsaan. Sekarang ni, bunga raya dah jadi bunga kebangsaan untuk negara Korea Selatan, Haiti dan Hawaii. Kedua, selain daripada melambangkan keberanian, warna bunga raya yang merah adalah simbol yang kuat bagi kepelbagaian budaya dan keindahan semula jadi Malaysia. Bukan je dari segi simbolik, bunga raya ni juga digunakan untuk rawat macam-macam penyakit seperti demam, sakit kepala dan bengkak. Sebab itulah penggunaan bunga raya dalam bidang perubatan ni menambahkan lagi kepentingan bunga raya dalam pemilihan bunga kebangsaan kita. Macam yang kita tahu, 5 kelopak bunga raya tu ada melambangkan 5 prinsip rukun negara. Sebelum Tunku Abdul Rahman buat pilihan, diorang ada juga buat undian daripada penduduk. Masa tu, penduduk bahagian pantai timur memilih bunga mawar dan penduduk bahagian barat memilih bunga melo. Tapi akhirnya, pada 28 Julai 1960, Tunku Abdul Rahman telah pun mengisytiharkan bunga raya sebagai bunga kebangsaan. Pemilihan bunga raya sebagai bunga kebangsaan sangat sesuai dengan negara kita. Bukan je dikenali, tapi ia juga dekat di hati rakyat Malaysia. Kalau korang diberi pilihan, korang nak bunga apa yang jadi bunga kebangsaan? Cuba komen sikit.